Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan yang mudah-mudahan dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita ini dah diberikan macam-macam nikmat, macam-macam kesenangan. Mudah-mudahan kita sentiasa menjadi hamba Allah yang mensyukuri nikmat Allah amin ya rabbal alamin. So untuk video ini kita menyambung kembali bacaan adat versus ibadat kita yang dikarang oleh Dr. Muhammad Nizam bin Abdul Kadir dan hari ini kita nak masuk bab Nisfu Syaban. Kita tahu sekarang dah Syawal uh, kita mungkin Nifu Syakban dah lepas tapi mungkin relevan untuk tahun depan lah kita tahu ya jadi kita ni berkenaan dengan Nifu Syakban ini kata Tuan Kitab biasanya pada malam 15 Syakban kan kita biasa di Singapura secara khusus ataupun di negara Nusantara kita kan selalu kalau ni Syakban akan membaca Yasin tiga kali selepas salam maghrib dan lepas tu kita akhiri ya, akhiri pula majlis itu dengan doa lah ya, yang memohon kepada Allah SWT supaya kita ni diampunkan dosa-dosa kita dan sebagainya begitu kan. Jadi apakah uh, amalan ini dikonsider adat ataupun ada mempunyai asas ke tidak? Mari kita tengok. Jadi ada pandangan yang menyatakan bahawa amalan pada malam nisfu syakban ini adalah bid'ah. Relak-relak, jangan marah dulu. <guruh> kita kena dengar dulu. Hal ini demikian kerana Nabi SAW tidak mengamalkan bacaan surah Yasin tiga kali pada malam tersebut. Nah, perlu kita akuri, ada tak akuri? Perlu kita akur yang tiada hadis khusus menerangkan tentang Nabi membaca surah Yasin tiga kali pada malam Nisfu Syakban. Nah, menjadi persoalan kenapa masyarakat di Nusantara melakukannya. Jadi ada beberapa asas mengapa masyarakat berhimpun untuk membaca surah Yasin pada malam nisfu Syakban iaitu antaranya ialah banyak fadilat ya, yang di antaranya ialah bulan Syakban ini ialah bulan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak berpuasa dan Nabi menerangkan dalam beberapa hadis lain. Ya. Jadi Salah satunya ialah disebabkan amalan kita diangkat pada bulan Syakban. Jadi Nabi mengatakan secara khusus dalam bulan Syakban ini ramai manusia. Saya ikut hadisnya lah ya. Zaka syahrun yaghfulun nas anhu baina Rajab wa Ramadan. It It itu ialah bulan yang ramai manusia lalai darinya antara Rejab dengan Ramadan. Syakban ialah bulan yang diangkat amalan kepada Tuhan sekalian alam. Ya. Dengan mengatakan wah syahrun turfa'u fihi amal ila rabbil alamin. Itulah bulan, bulan Syakban itu adalah bulan yang mana dia angkat amalan kita ke langit. Fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sha'imun. Saya suka agar diangkat amalan saya dalam keadaan berpuasa. Hadis riwayat Imam Ahmad. Jadi hadis ini nak mengatakan menjadi asas bahawa amalan seseorang insan diangkat pada bulan Syakban secara tahunan. Yang kata ulama' ya. Dan maknanya kita, dia punya yearly due lah. Kalau kita macam dalam accounting kan dia ada financial year. Jadi kita punya financial year nak close account tu pada bulan Syakban kata para ulama' ya. Jadi itulah di antara sebab kenapa Nabi mengatakan yang ada ramai manusia yang lalai. Ya, sebab itu adalah waktu amalan diangkat. Dan bagusnya kalau kita berpuasa dalam bulan Syakban. Ya. Jadi ada beberapa kelebihan yang menerangkan tentang malam nisfu syakban ini di antaranya ialah hadis riwayat Ibnu Majah yang menyatakan dia kata idza kanat lailatul nisfi min syakban apabila malam nisfu syakban faqumu lailaha maka bangunlah beribadat pada malamnya wasumu naharaha dan berpuasa pada siangnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam macam begitu jadi kita nak mengatakan ya, amalan Nisfu Syakban ini Ada macam-macam pendapat Terutamanya ya, Kalau kita nak bahas lah Kita tahu baca Yasin 3 tiga kali malam Jumaat Tapi bahkan para ulama' Mereka ni itu Hebatnya para ulama' Mereka membahaskan ya, Berkenaan dengan Nisfu Syakban ni Apakah fadilat-fadilat kelebihan malam Nisfu Syakban ini Jadi di antaranya ialah Imam Ibn Hajar al Asqalani Ya, masyur, ya. Ketika membahaskan tentang hadis Lailatul Qadar dalam kitab Fathul Bari dia menyatakan bahawa ada 40 pendapat ulama tentang malam tersebut iaitu malam nisfu syakban tersebut. Antaranya ialah Lailatul Qadar jatuh pada malam nisfu syakban. Kita tak pernah terfikir tuan-tuan. Kita kita tak pernah terfikir pun Lailatul Qadar jatuh pada malam uh, nisfu syakban sebab dalam ayat Quran ya, ada sebahagian ulama yang menyatakan ah dalam surah Qadar tu memang tu Ramadhan lah. Lailatul Qadar tu dalam pada bulan Ramadhan. Tapi ulama ni hebatnya mereka sampai terfikir ada hadis yang menyokong bulan Nisfu Syakban ini ialah sangat hebat yang manusia lalai sampaikan itulah waktunya Lailatul Qadar turun. Begitu ya sampai gitu. Jadi kesimpulannya, kesimpulannya lah ya. Jadi amalan perasan atau tidak tadi daripada tadi kita tak ada cerita pun tentang uh, asas kenapa Yasin tiga kali dibacakan pada malam Nisfu Syakban. Tak ada so far ya. Okay, kita teruskan kata kesimpulan ulama ya kata tuan kitab imam al-mubarak furi menyatakan dalam tuhfat al tuhfah al ahwazi dalam kitabnya yang mengatakan eh, dia mengatakan saya baca Ketahuilah bahawa sesungguhnya fadilat malam nisfu Syakban terdapat dalam beberapa hadis yang keseluruhannya menunjukkan bahawa baginya ada asal iaitu ada asalnya Maka hadis-hadis ini keseluruhannya merupakan hujah ke atas mereka yang berfahaman bahawa tidak sabit atau tidak pasti sesuatu pun pada kelebihan malam nisfu syakban. Tidak ada satu pun hadis yang menyatakan Tuan Al-Mubarak Furi, Imam Al-Mubarak Al Furi menyatakan tidak ada satu pun yang menerangkan tentang uh, yang sabit mengatakan kelebihan malam nisfu syakban. Tidak boleh dihujahkan. Jadi Amalan dia nak mengatakan rumusan apa yang tadi kita baca tu ialah dia open. Pokoknya dalam bulan Syakban, lebih-lebih lagi ni Syakban, dia open atas amalan apa yang kita nak lakukan. Ya. Jadi, kata tuan kita berdasarkan asas ini, maka malam ni Syakban dimuliakan oleh umat Islam. Sebahagian umat Islam berkumpul di surau atau di masjid untuk beribadat dan membaca surah Yasin. Dan Wallahualam, Ya mungkin adat sebab tu kita panggil adat ya. Eh, kitab ni pun kata kitab adat versi kita ibadat sebab amalan ini mungkin tak ter, tak berlaku di luar nusantara. Mungkin di Arab tak ada amalan yang sebegini. Kenapa pula kita nusantara ni sibuk-sibuk baca Yasin tiga kali? Wallahu alam ini adalah adat yang telah diterapkan oleh ulama-ulama nusantara dululah. Mungkin para wali kita para para asatizah kita yang terdahulu ya, para masyayikh kita yang dahulu mereka nak mengadakan adat ini ataupun dia, mereka mencipta adat ini supaya kita ini pada malam ni suci ambil lah peluang untuk kita nak tingkatkan amalan sebab amalan kita nak diangkat kan at least buat something lah begitu ya dan mungkin lah ya macam yang sepanjang saya baca kitab ini surah kenapa surah yasin pada malam jumaat surah yasin tiga kali pada malam ni suci sebab masyarakat nusantara ini dia punya hat eh, di hati ni close sangat dengan baca yasin tak boleh lepas baca Yasin. Di surah-surah lain mungkin tak tahu selain Fatihah, lepas Fatihah mungkin Yasin agaknya dia tahu begitu dia Jadi dekat saking dekatnya kita masyarakat Nusantara dengan surah Yasin. Jadi mungkin ya ini menjadikan salah satu adat Muslim Nusantara untuk membacakan tiga kali Yasin di uh, pada malam Nisfu Syakban. Ya gitulah ya. Allah Ta'ala alamnya mungkin ada penerangan-penerangan yang lain minta maaf kalau ada saya tersilap kata dan sebagainya dan terima kasih juga pada anda yang sudah menonton video ini sampai ke akhirnya dengan itu kita akhiri dengan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh see you next video